Bekalan air di 55 kawasan di wilayah Kelang dan Shah Alam yang mengalami gangguan sejak malam Jumaat dijangka pulih sepenuhnya 6 pagi Ahad. Air Selangor maklumkan kerja-kerja pembaikan paip pecah di Taman Mutiara Bukit Raja Kelang selesai 6 pagi tadi. Kerajaan perlu memilih sama ada mahu menjadikan Malaysia mesra kenderaan persendirian atau menerajui jaringan pengangkutan awam, kata pengarah strategi Kongres Universiti Selamatan Bangsa Yuvraj Pillai. Terdapat ironi apabila kerajaan mempunyai dua polisi yang pada dasarnya bertentangan, iaitu Dasar Automotif Nasional 2020 dan Dasar Pengangkutan Negara 2019-2030. Jumlah penerima dos penggalak kedua kini 815,982 orang dengan pemberian harian 165 dos semalam. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.